Assalamualaikum everyone. So today kita nak bincang soalan sumatif muka surat 86. So this practice sumatif cover everything we learn in chapter 2. So you should try this one lah. It's very important. Okay, so question number 1. Okay, question number 1. Terbitkan rumus bagi tekanan pada kedalaman H dan ketepatan rho. Okay. This one saya dah tunjuk pada the first video, so you can watch it again. So you start with P equal to F over A. This is the basic equation for tekanan. Ini tekanan ni kita dah belajar masa form 4. So when involving liquid, we don't have solid area. So liquid berubah-ubah area dia. So we have to terbitkan lah. Mg. Okay, bila masuk ke dalam air, we are involving with volume. So V equal to AH. So you have to go for that. Okay, so this one you buat sampai dapat P equal to rho gh. Okay, then you apply that for question B. Okay, question number 2, radar sebelum menunjukkan membandingkan tekanan dua jenis cecair. Ini kita panggil apa ni? Alat ni manometer. Okay. Selepas sebahagian udara telah disedut keluar. Okay, terangkan mengapa tekanan di titik A sama dengan tekanan di titik B. Okay, you can see A and B, dia sama paras. So, sebab tu tekanan dia sama. Tu je lah jawapan dia. So, when PA equal to PB. Okay, kenapa? Sebab dia berada pada aras yang sama. So, tekanan dia sama. Hitungkan ketepatan. So, from this one, kita dah tahu pressure dia sama. Kita nak cari ketepatan mana ni. So, kita ganti balik. P equal to rho gh. Rho gh. So, rho gh A. A, B, B. So, sebab graviti sama. So, H kat sini 36. H kat sini 35. Ini water, air kita dah tahu 1000. So, dapatlah jawapan untuk ni. Okay. Then, we have banding dan bezakan kewujudan tekanan dalam cecair dan tekanan dalam atmosfera. So, untuk yang ini, awak kena cuba jawab dalam bentuk table lah. So, bandingkan means kita tulis apa yang sama. So, liquid, cecair, then you have tekanan atmosfera. So, apa yang sama? Okay, senang je. Tak payah fikir pening-pening. Go back to the equation. Okay. So, kalau tekanan dalam cecair, dua-dua you can see tak bergantung kepada luas. Okay. Dua-dua bergantung kepada kedalaman atau ketinggian. Dua-dua bergantung kepada ketumpatan. Dua-dua bergantung kepada graviti. Okey, apa yang beza? Beza ada yang semakin tinggi, pressure semakin kuat. Ada yang semakin tinggi, pressure semakin tak kuat. Okey, so that one you put on the perbezaan lah. Okey, perbezaan mungkin satu je. Yang lain semua bersamaan. Okey, so that's for question number 1, 2 and 3. So we go to question number 4. Okay, question number 4, manometer ni very interesting lah, selalu dia tanya. Okay, rajah menunjukkan tube U yang mengandungi mercury. Apakah tekanan bertindak pada titik X dan pada titik Y? Okay, tengok gambar rajah ni betul-betul. Dekat sini, open end. Dekat sini, close end. So, bila kita open, means tekanan atmosfera boleh kena kat dia. So, kat sini, tekanan bertindak pada titik X is tekanan atmosfera lah. Pada titik Y? Okay, titik Y ni dia close. So, tekanan pada titik Y ni sebenarnya kosong. Okay, tekanan pada titik Y ni kosong. Dengan membandingkan titik X, titik Z, terangkan mengapa ketinggian terus H merupakan pengukur tekanan atmosfera. Okay, kita tak buat apa. Atmosfera tekan sendiri mercury ni naik kat sini. So, tekanan atmosfera 1 atm dalam kes ni is 756 mm. Okey, atmosfera ni yang menyebabkan mercury ni naik. Kalau tak ada tekanan atmosfera, dia tak naik. Kalau kita tutup benda ni, paras dia akan sama. Okey, so what happen? Kita nak bandingkan. Okey, nak bandingkan sekarang ni. Membandingkan titik Z dengan titik X. Titik Z dengan titik X, satu kat sini. Sama tak tekanannya? Sama lah. So, macam mana kita nak jawab dengan membandingkan tekanan, terangkan mengapa ketinggian H merupakan pengukur. Okey, so kita jawab dulu, tekanan pada X sama dengan tekanan pada Z.
Sebab apa? Sebab aras dia sama. Okey. Tapi dia ada sambung pula kat sini. Sini tak ada dah. So dia tekan, ini naik sini. Tekanan pada titik X, tekanan atmosfera, tekanan pada Z adalah tekanan Mercury. Okey. So di sini nampak eh? Banyak ni. Tekan dia. Atmosfera tekan turun sini, yang lebih ni tekan benda kat sini lah. So banyak ni yang turun, banyak ni yang naik. So tekanan kat sini, tekanan atmosfera, tekanan kat sini pun tekanan atmosfera lah. Okey, samalah. So kita nak jawab macam mana? Maka ketinggian Mercury H merupakan pengukur tekanan atmosfera. So yang inilah pengukur tekanan atmosfera. So dalam kes ni tekanan atmosfera dia ialah 756 milimeter Mercury. Kat sini sama dengan 1 tekanan atmosfera, 1 atm. Okey, 756 ni lah tekanan atmosfera. Okey, tentukan tekanan atmosfera dari unit pascal. So yang ini tukar pergi pascal. So nak tukar pergi pascal macam mana? Pascal P equal to rho g h lah. So h ni yang ni lah. Tapi tengok ini milimeter. So tukar kat sini mesti pergi meter. Sebab apa pergi meter? Sebab graviti meter. Tepatan pun dia bagi meter. So, nak tukar meter lah. So, you get the answer. Okay, ada perbezaan sikit lah dengan tekanan yang kita belajar 10135 tu. Itu biasa. Alright, question number 5. Sebuah manometer Mercury disambung pada satu silinder gas. Tekanan gas dalam silinder itu dan tekanan atmosfera masing-masing ialah 180 dan 103 kilopascal. Lukis gambar rajah. Okey, gambar rajah dia sama lah. Macam gambar rajah kat sini. Gambar rajah dia sama macam gambar rajah kat sini. Cuma sekarang. Okey, bahagian ni. Awak kena sambung lah ke gas. Sambung dalam ni ada gas. So, gas ni yang keluar. Tekan dia. Okay, so that is the diagram. So the question is, lakarkan, so settle, tentukan ketinggian terus Mercury anda. Okay, macam mana nak tentukan ketinggian? So dia kata kat sini tadi, one part is 180, one part is 103. Okay, mana 180, mana 103. So logically lah. So, tengok pressure, lukis balik. So, somewhere here, let's say, kat sini 103. Kat sini 180. So, you nak tahu panjang dia berapa beza. So, what do you do? 180 tolak 103. So, you get 77. Okay, unit dia bagi apa? Kilopascal. So, 10,000 lah. Okay, pascal. So, this is the pressure from P equal to rho g h. Sekarang carilah h. Okay, so this one is 77,000 pascal. So ganti balik dengan rho dia bagi berapa, g dia bagi berapa, so you get the h in meter. Okay, you can leave the answer in meter or centimeter, no problem with that. Okay, so very direct question. Question number 5. Okay, question number 6. Again, sebelum ni saya ajar. When you read the question, you have to know ini subtopik apa. So, dalam suatu sistem brake hydraulic. So, kalau sebut kata hydraulic tu, means liquid, means something to do with pascal. Okay. So, dah tahu. Nak apply prinsip pascal. So, kalau nak apply prinsip pascal, senang lah. Prinsip pascal states that. Okay, yang tu macam biasa. Kena ada dalam otak. Okay, baca bagi habis. Mengenakan 80 Newton ke atas pedal brake, daya ini digandakan oleh satu sistem tuas mekanikal kepada daya input 400 Newton ke atas cecair hidrolik dalam silinder induk. Okey, so you bagi 80, output dia 400. Diameter silinder induk and silinder hamba. Silinder hamba is the secondary lah. Okey, dalam bahasa Inggeris kita panggil sleeve silinder. Bahasa Melayu dia hamba pula. Di roda ialah 0.8 and 2.5. Hitungkan tekanan cecair pada silinder induk. Okay, so you going to apply
Macam mana nak apply? P equal to F over A. So, kita ada dua. F1 A1 equal to F2 A2. Okay. So, dia kata silinder induk is this part. So, berapa pressure? Ini pressure lah. P equal to F over A. So, you bagi 80. Kenderaan 80 atas brake. Daya input 400 cair kepada silinder induk. Okay, sorry. Dia tanya induk. Okay, induk. So, this is 400 A. Okay, A, area. So, diameter. Dia bagi ni diameter. So, ini diameter. So, kita ada rumus untuk luas. Pi R square. So, cari jejari dia dululah. Bagi 2 ataupun you pakai terus. Pi D over 2 square. Okay, so 400 bahagi itu, so you should get the answer 800 Newton per centimeter. Okay, nak tukar bagi centimeter? Oh, tak nak. Tukarlah. Paling bagus, you tukar bagi meter. Okay, tukar bagi meter. Nyatakan prinsip yang digunakan. So, already answered this part. Berapakah daya membrek yang dihasilkan oleh silinder hamba untuk menghentikan putaran roda? So, pressure over here equal to pressure over here. So, you dapat jawapan pressure kat sini tadi. You dapat 800 ke? Dapat 8,000 ke? Okey, dapat jawapan kat sini. Okey, ini yang jawapan tadi dari A. So, now you want this one. So, your A tu is from here. Bukan 2.5. 2.5 is the diameter. So, kena carilah pi r square. So, you get the F. Soalan nak F tu. Okey, last question. Last question. Okey, question number 7. Okey. Question number 7, satu bongkah kayu dengan isi padu. So, this is the volume. Okay, sorry. Hilang pula. This is the volume. Dilepaskan dalam sebuah tangki berisi air dengan melakukan perhitungan yang sewajarnya lakukan keadaan keapungan. Okay, you need to sketch. Okay, lakarkan keadaan keapungan. Okay, so first thing, you nak terapung. Okay, katalah ini dalam satu tangki. Okay, you nak terapung. Means, eh, tak jatuh terus kat sini. Ini tenggelam, kata. Terapung means your FB mesti buoyant force mesti lebih besar daripada wake lah. Okey, mungkin terapung kat atas ni pun boleh, tak ada masalah lah. Yang penting FB lagi besar daripada wake. Kalau wake lagi besar, you akan jatuh lah, tenggelam lah kat dalam. Okey, so now you want to calculate betul ke FB lebih besar daripada wake. Okey, so how you prove that one? So kita kira lah. Macam mana nak kira weight? W equal to mg. M dah bagi. Okay. 3.24. This is the volume. So, buoyant force F equal to rho gv. Okay. So, you will get your output pengiraan. Yang ni awak akan dapat lebih besar daripada ni. So, this one you should get 31.78 Newton. This one you should get 29.23. Then you sketch something like this. Okay, next question. Question number 8. Question number 8. Okay, this one SPM style question. Cara soal SPM macam ni lah. Dua reka bentuk jet hidrolik. Jet hidrolik ni yang kita nak angkat kereta tu bila nak tukar tayar. Jet hidrolik. X and Y dicadangkan oleh seorang juruteknik. Merujuk kepada reka bentuk X, huraikan pengendalian jet hidrolik itu. Okay, now we refer to X. Explain. So, yang ni prinsip apa? Kena tahu dulu lah nak explain guna prinsip apa. So, this is prinsip Pascal. So, in your explanation, mesti ada pressure, mesti ada force, mesti ada area. Sebab kita nak explain menggunakan prinsip Pascal lah. Soalan tak akan bagi tahu dengan menggunakan prinsip Pascal. Kalau macam tu macam soalan bocor lah. Senang sangat lah.
Okay, so how you explain? So kalau ada tiga, mungkin tiga ayat lah. Setiap ayat tu ada markah, cukup senang. Okay, so what should you do? Dia kata tuas atau pemegang ni ditarik ke kanan. Okay, kita tutup. Okay, so what happen? Daya input akan dikenakan. Okay, kat sini ada daya lah. Kita gerak, ada daya. Seterusnya, okay, itu satu tempat. Okay, kita cerita. Ditarik, so ada daya input. Okay, daya input ni buat apa? Daya input terhasil. So, tekanan akan dihasilkan dan mengalir dari injap B ke injap A. Okay, so ada perkataan. Tekanan mengalir. Akan dipindahkan kepada omboh yang lebih besar. So, lepas tu, daya output yang lebih besar akan terhasil pada ni, omboh besar. Dan seterusnya, akan bergerak. So, dia bergerak means tekanan atau daya output lebih besar daripada yang dikenakan terhasil. So, terangkatlah taya kereta tu. Okay, so, something like that lah. Susun daya macam dia cantik lah. So, proses ini berulang. Okay. So, then we have kaji. Okay, ini menarik lah. Kaji reka bentuk X dan reka bentuk Y, bandingkan kelebihan dan kelemahan reka bentuk X dan bentuk Y. So, you kena nak kaji ni dan kaji ni. Yang mana lebih bagus? Ataupun yang ni ada dua bagus, satu tak bagus. Yang ni ada satu bagus, dua tak bagus. And so on. Tak kisah. You kaji je. Dia tak suruh pilih pun yang mana lagi bagus. Dia kata kaji yang ni, kaji yang ni. So, you can see. Tengok apa yang beza, apa yang sama. So, semua jawapan kat sini je. Okay, let's say we start with tuas. Kita tengok yang ni panjang, ini pendek. So, kita kata tuas. Okay, nombor satu kita cerita pasal tuas. Tuas, what happen? Yang mana lagi bagus? Okay, X better than Y. Kenapa? Sebab lagi panjang, lagi senang nak kenakan daya. Lagi senang kita nak tarik lah benda ni, senang kita senang handle. Benda ni pendek, susah handle. Okay, kilasan dia tak kuat. Okay, then dia kata apa lagi? Oh, tengok, luas omboh untuk X lagi besar daripada luas omboh untuk B. Okay, so dia suruh banding aje lah. Bandingkan kelebihan. So, kalau luas lebih besar, lebih bagus ke lebih tak bagus? Oh, so, daya yang dihasilkan lebih tinggi ke lebih rendah? Okay, lepas tu, oh, tengok ke sini, lebih serak. Takungan minyak ni. So, yang nak transfer the pressure, the force tu, lagi banyak minyak lagi bagus ke, lagi kurang minyak lagi bagus ke? Ha, lagi banyak lagi bagus. So kita kata minyak, takungan minyak atau bendalih lah. Okay, tadi kita kata apa? Luas, omboh. So, you explain that one. Compare je. Okay, lepas tu, baru dia kata, cadangkan satu reka bentuk yang menghasilkan daya output yang lebih besar dan mengangkat satu beban ketinggian yang lebih besar. So, you nak. Now, you can see, yang ini kelebihan dia, ini. Ini banyak. So, dia lagi luas. Output. Okay, yang ini kelebihan dia apa? Dia lagi panjang. Lagi senang nak gerak. Okay, so, you gabungkan kelebihan kat sini dengan kat sini. You cipta satu. Cadang satu reka bentuk. So, saya cadang reka bentuk yang mempunyai luas omboh output yang lebih besar, takungan air yang lebih banyak, takungan minyak yang lebih banyak, lagi apa? Yang ini pun lebih banyak. So, macam tu lah. Okay, yang tuas yang lebih tinggi. So, you gabung apa yang you kata bagus tadi. Okay. Alright, now we go to question number 9. Okay, saya nak bincang question number 9, nombor 10, 11, awak buat sendiri. Okay, nyatakan prinsip Archimedes. So, yang ini semua dah tahu. Senang sangat. Okay, terangkan hubungan antara berat balon udara yang disesarkan. Okay. Yang disesarkan. Terangkan hubungan antara berat balon udara dengan berat udara yang disesarkan. Okay, balon udara ni. Yang awak tengok selalu kat Turki, orang pergi melancong. So, dalam kat ni. Buah api, brum. Okay, balon udara. So, hubungan. Apa hubungan? Balon udara ni selalu duduk statik je lah. Kalau kita nak gerak, mula-mula kita naik. So, hubungan dia apa? Dia mesti ada buoyant force. Sebab tu dia terapung. Ingat lah, Archimedes ni tak semestinya dalam liquid je. Dia kata bendalih. Bendalih je, udara tu benda yang mengalir lah. So, FB must equal to the weight. Daya apungan sama dengan berat udara yang disesarkan. Okay, itu hubungannya. Dia boleh duduk diam lah.
Apabila nyalaan pembakar dipadamkan dan injak payung dibuka, balon itu mula menurun. Terangkan bagaimana tindakan ini membolehkan balon itu turun ke bumi. Okey. Sekarang dia nak turun macam mana? First thing, konsep dia, dia punya weight mesti lebih besar daripada FB lah. Baru dia tarik turun. So, bila dia punya weight lebih besar daripada FB, so macam mana kita nak buat supaya weight lagi besar daripada FB? Ha, yang ni yang kita punya task. How you explain by using Archimedes principle? Okay, selalu awak tengok dia buat apa? Dia akan start bakar sini. Okay, start bakar api. Dia bakar, lepas tu dia akan buka valve dia sikit. Ha, ada ruang udara, udara boleh masuk. So, apa jadi? Bila dia bakar, ini kita belajar prinsip Bernoulli sikit. Apabila ada hal laju tinggi kat sini, kita bakar. So, hal laju tinggi, tekanan kat sini rendah, tekanan kat sini akan menyebabkan udara yang kat luar ni masuk. Udara kat luar ni masuk, benda ni jadi berat lah. Berat, weight dia tinggi lah. Okay, itu satu. Selain pada tu juga, bila kita bakar kat sini, apa jadi? Kat sini jadi panas. So, udara sejuk kat sini macam tadi lah. Ada perbezaan tekanan, so udara sejuk tu akan masuk. Okey, dari sejuk esok, so berat balon bertambah. Apabila berat balon bertambah, weight greater than buoyon force, so lama-lama dia akan descend turun. Okey, so that's about the explanation. So for question number 10 and question number 11, okey, awak cuba buat sendirilah, takkan semua dah nak tunjuk kan. Alright, so that's all. See you again, insyaAllah. Kita jumpa dalam kelas pula lepas ni. Thank you.